Allahu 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 Allahu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب به الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Terus sambung. Ma'alallahi qasdus sabili wa minha ja'id wa law sya'a lahadakum ajma'in. Cukup. Surat apa itu, Kakak? Surah apa? An-Nahl. Surah An-Nahl ayat ke berapa? 8. Ayat 8. Muka surat? Halaman. Halaman 268. Itu semua. Allahu akbar. Jadi ustaz tak ada apa nak bagi ustaz nak ucap terima kasih banyak-banyak. Pakcik nak ucap terima kasih banyak-banyak. Pakcik hadiah satu. Terima kasih banyak. Jadi saya nak ucap terima kasih.
kebetulan saya ada tetamu, saya minta izin, tapi saya suka anak. Al-Qadhi fi sabilillahi alladhina yashghuluna al-hayata ad-dunya bil-akhirah. Wa man yuqatilu fi sabilillahi fa yuqtal aw yughlib fa sawfa nu'tihi ajran 'azima. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. كثير إذا سئل لا يستطيع أن يجيبه. Pak, ayat yang Syekh tempuh yang terakhir ini, pandangnya Syekh, lama awal tidak boleh sambungnya, Pak. Allah hafal Quran lancar, biasanya akan tersekat ayat ini. Ini ayat surah. Surat apa tadi? An-Nahl. Surat An-Nahl. صحيح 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 رقم. نعم، ونحن نقول سورة النحل لا يتقنها إلا الفحل، إلا يعني شيء قوي، رجل قوي يستطيع أن يتقن هذه السورة. سورة النحل dikenali sebagai surah yang berat yang tidak dapat dikuasai melainkan dengan nama Allah. Allah. طيب أنا أعلم أنه يحفظ به إذن، لذلك أنا لا أشدد عليه. ليس المقصود يعني إظهار الشدة، إنما المقصود إظهار بيان أنه يحفظ القرآن الكريم. Saya kita bukan tujuan untuk tunjuk dan kita pun nak tanya benda yang semakin susah, semakin susah. Tapi memberi bukti bahawa dia seorang yang mutqin, yang hafal dengan cemerlang, ingat dengan baik. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. Juga tempat ini di antara soalan yang banyak, tidak semua boleh dijawab dengan baik. هذا الموضع الوحيد في القرآن إذ قال لهم شعيب الباقي أخوهم شعيب. Ayat ini satu-satu ayat yang tidak serupa dengan ayat-ayat yang lain dari segi tarkib dia lah. Tanya ayat surah tadi, tanya surah apa? Ini selalu ayat surah. Ayat surah apa? Surah apa? سورة الشعراء. نختم. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السلام.
surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah. Adik baca surat Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. طيب أنا إن شاء الله أجزته بسورة الفاتحة عن مشايخي المتصل أسانيدهم بالنبي صلى الله عليه وسلم، إن شاء الله سنعطيه إجازة مكتوبة في سورة الفاتحة بإذن الله تعالى. شيخ مجبود hari ini saya ijazahkan surah Al-Fatihah yang telah dibaca oleh saudara Adi tadi. Ijazah sambungan sanad yang bersambungan kepada syekhku, syekh saya bersambungan sehingga berhasil dari sebuah mamanya Syekh Aiman Suid, dia macam Syekh Maksarawi juga, sama. Sama. Cuk, Akademi Al-Quran. Cuk. Jazah. Sebagai maklumat kepada tuan-tuan, institusi Al-Quran dunia ini syuyukh. Syuyukh, bawah syuyukh, talamis dan Quran. Walakinni arakum qawman tajhalun. Alhamdulillah. Okay, adik Naja. Surah apa? Al-Ahqaf. Halaman? Halaman 5. Subhanallah. Ayat nombornya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور kan aku tebang password VPN barunya budak-budak nak melam berkodok dan aja boleh budak-budak lemudi Indonesia agak Surabaya. Sadaqallahul Azim.
Fatir halaman. Subhanallah, Allahu Akbar. Makan dulu, makan dulu. Lepas makan baru cerita. Namanya suami. Ini pun boleh duduk. Orang sehat tak popular. Orang sehat tak popular. Orang sehat popular. Tuhan punya kuasa. Allah punya kuasa. Dia tu pencil sana KL. Terengganu Kalam. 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 Kita Kalam. Terengganu Kalam. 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 Dia Terengganu Kelantan panggil duit. Ogos. Agustus. Agustus. Ogos. Tanggal tarikh. Terengganu kita bagi belakang. Makan, makan. Jalan tu, jalan. Jalan. Tambah eng. Ya, kasih Pak Ustaz aja kakak. Pakai tangan dua nak, pakai tangan dua nak. Tangannya dua-duanya mana? Lebih tinggi. Tengok saja. Aja, lihat cerita. Okay. Yeah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih bilang pamit. Terima kasih. Ini. Okay. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون فاستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Itu juz ke berapa? Juz berapa? Juz ke satu. Halaman surah Al-Baqarah. Halaman berapa, Naja? 7. Halaman 7. Ayatnya mula ayat tadi wala talbisul haqqo bil batil. 42 sampai 46. Ya, baik. Betul ya? Allahu Akbar. Terengganu nih, Naja lagi di jembatan di Terengganu. Nah, ini jembatannya tuh bisa buka. Buka bisa lewat kayak apa? Yang di Inggris. Ya, kayak di Inggris ya. Inggris ya. Mudah-mudahan di Lombok ada. Iya, amin. Insyaallah. Nah, Naja ini lagi dengerin aja nih. Ayo, salam dulu sama papa. Salim dulu, assalamualaikum. Lagi di mana, Naja?
Adik juga adik belum? Oh, adik. Ya. Jalan-jalan berkah Al-Qur'an. Ya. Balik dah ke mobil enggak apa-apa. Pelan-pelan ya, pelan-pelan aja. Terus. Ini baru siang ini bisa jalan-jalan ya. Kebetulan lewat salah satu jembatan yang belum diresmikan. Jembatan canggih seperti di Inggris, di Provinsi Terengganu Malaysia ini ya. Ini informasinya jembatannya bisa dibuka. Tadi sempat dibuka itu sebentar tapi ditutup lagi. Kemudian jembatan ini juga di atasnya itu yang apa namanya? Yang seperti batangan bata itu adalah hall, tempat ruang pertemuan. Nah, jadi di tiang-tiangnya ini ada lift untuk naik ke atas ya. Jadi ini salah satu destinasi tempat yang cukup memukau bagi kita yang belum punya jembatan seperti ini. Ya, ini Naja sama Mama dan Makcik kalau orang sini bilang ya, Bibi. Ya, saudara papanya, kakak dari papanya Naja. Allahu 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 Allahu